angka tentu bosan mengurus perniagaan kecil-kecilan seperti ini Rid boleh jadi engkau berniaga secara terus biarpun kecil-kecilan tetapi front line engkau berdebat dengan manusia yang beragam-ragam kemahuannya tapi mungkin kurang memerah otak kata-katamu seperti seorang pegawai bank Farid setelah menyoal selidik engkau berminat untuk menawarkan aku pinjaman ke sekadar ingin tahu. Selama-lamanya engkau akan di sini, Eda. Maksud engkau? Maksud aku, selamanya engkau akan berniaga secara ini. Mengapa masih kerja lolot perniagaan yang mewah? Takut pulangannya sakit. Engkau bisa menjual dengan untung yang engkau mahu dan harapkan. Aku kena pakai agent orang tengah. Engkau tahulah kena ejen yang banyak kerana Mandi peluh aku Eda tak sedar lebih 3 jam aku berada di sini Alah, 3 jam setelah bertahun-tahun engkau tidak bercakap denganku lama sangat ke Ah, aku pula seolah-olah menjadi pengganggu di mu. melayan aku bercakap takut rezekimu menyipi satu sen pun tak masuk tetapi engkau sendiri tergesak-gesak nak balik ini setelah sudah berada di sini lama-lama. Penegak nemu terjejas kan? Hahaha. <tuh> Was, bukan cakap fasa lain ya. Kata-katamu seperti seorang pegawai bank Farid. Setelah menyoal selidik, engkau berminat untuk menawarkan aku pijaman ke? Kalau berniaga di sini, tidak sakit kan? Kepala, mengapa mesti kerja lot perniagaan? Yang mewah, takut pulangannya sakit. Ni nampak motosikal Farid tersadar depan restoran Mali di Jalan Banggo sekarang hari. Farid buat apa di situ? Ai, tinya-tinya lubang pasaran batik ke? Tentu perempuan. Zuraida penyanyi pop itu. Ya, yeah, ya, yeah. kak ingat. Mak Farid pun pernah cakap kepada kakak dahulu. Amboi, rancak berbincang. Pasal gelah tu agaknya. Jangan kelain sudah. Eleh, memuji sangat. Kalau nak kira perwanita bumi putera yang gigih dan cekal berniaga, macam di pasar payang tu melambak. <tuh> Katalah si Zuraida tu lebih istimewa orangnya. Ini kali kedua Farid jumpa dia kan? Muhsin? Oh, iya, iya. Macam mana hasilnya? Hasil pertemuan Farid dengan peniaga wanita yang cantik dan istimewa tu pula, apa cerita? Tentu lebih mana kan? Bagus tu kalau dia jadi setiausaha peribadi. Cepat maju syarikat. Hihihi. Abang di Singapura waktu bengkel batik Farid dijela api. Pulang ke Kuala Terengganu malam semalam. Abang terdengar berita sedih ini. Sekarang saya dah tahu musuh saya sebenarnya. Begitulah kalau ikutkan nafsu. Hendak berjaya dalam perniagaan bukan begini caranya mengupah samseng untuk melihat orang lain sakit, apa untungnya? Ada manusia tak suka Kang Farid datang ke pejabat abang tempoh hari. Kalau datang lagi, awas katanya. Panggilan telefon atau surat ugutan itu? Surat ugutan lah. Apa lagi? Nampaknya kita berdua sama-sama dapat. Abang ditegah daripada mengajar anak harimau tentang hal perniagaan. Haha, mengapa takut orang Melayu maju ada juga bangsa kita yang macam ni? Abang kena jaga-jaga juga. Surat ugutan itu bukan omong kosong. Sebalik bala ada labanya Farid. Kenapa? ini berita baik untuk syarikat Batik Nusantara. Dua buah butik satu di Singapura dan satu lagi di Ampang Park Kuala Lumpur optimis melanggan batik moden keluaran kamu Farid. Sampai-sampai yang hartini berikan kepada abang untuk promosi sungguh menarik perhatian mereka. Tapi yang dah siap semuanya hangus, Bang. Yang hilang tentu bergantikan, kabarnya budak-budak batik modern -budak, kau boleh tahan kerja seninya. Lalu apa lagi? Abang juga akan mencarikan engkau peluang untuk mengadakan pertunjukan kesenian anjuran perbadanan kemojuan tangan Malaysia. Abang nampaknya bersungguh-sungguh benar. Terima kasih sahajalah. Uh, kalau Farid juga sanggup terlibat dengan secara kontrak besar-besaran membekalkan barangan batik, lagi bagus abang akan itiharkan engkau menjadi pembekal pakaian-pakaian siap daripada batik modern. Semuanya ideal bang Tapi saya kenalah ukur kemampuan diri dahulu Biar tegak kaki berdiri Baru berjalan kemudian lari Jarit hahaha -ha. Maafkan Eda Farid kerana banyak menyusahkan Farid Baik Eda atau Pakcik Eda Memang membuatkan engkau sekolah tidak senang Eda lupakan itu semua Apapun yang berlaku Engkau tidak terlibat Pernahkah aku katakan yang kau bersalah? Aku mahu belajar sesuatu daripada ombak gigi. Cekal, menghadapi hidup. Pecah berderai, menggolong lagi. Kali ini, aku jatuh. Mengorak semula langkah ialah kewajipan. Aku tak tahu cara membalas budi ibu, abang, Encik Mohsen, Kak Tomsia, Pak Nik, Hartini dan Eda sendiri. Tanpa Encik Mohsen mendorongku, barangkali Aku masih terkapai-kapai tanpa ada Eda di sisi, barangkali semangat juangku tidak sekental ini. Huh, mulalah jujurkah kata-kata itu. Terpulang. Bagaimana pendekan Eda sekarang? Biasa. Tak ternitas nak kerja lain. Entah. Eda rasa penyagaan sudah sebati dalam jiwa. Sagda Rasulullah. SAW yang bermaksud 90% rezeki datang dari dunia penyergaan. Cuma berasaskan dan sedar ilmu, penyergaan amat penting sambil berniaga Eda belajar. Belajar? Belajar apa? Pentadbiran penyergaan khusus luar kampus UITM. Selama ini, saya tidak sedar betapa tidak segandingnya kita. Edalah yang benar-benar akan menjadi usahawan muda yang dinamis dan berilmu. Bagaimana dengan saya? Masih belum terlambat tempat menimba ilmu penjagaan bukan satu. Kolej-kolej dagang persendirian di Kuala Terengganu ini bila-bila masa sedia menerima Farid. Farid tunggak utama syarikat batin Nusantara. Apakah semangat sahaja sudah cukup? Langkahlah keluar dari lingkaran tohmahan masyarakat bangsa Melayu tak tertib. Benyaga. Mimpi apa engkau ni Farid Siang-siang buta sampai tersenyum Saya bermimpi mak Astagfirullah Tapi yang ini mak tentu nak dengar Apa dia Pelik engkau ni Mukhtar insaf Dia menangis di depan saya Dia menyesali segala kesilapannya Betul mak Kamu tak tahu ke yang Mukhtar tu Dari hantar ke penjara marang ha, Tiga tahun dia akan Meringkuk di situ Ya, mak tahu dari mana? Itulah faedahnya baca surat khabar. Nampak macam kereta si Moksen. Kamu kata ada janji dengan dia. Nak ke mana? Ya, ke Kuantan, Mak. Memang pun dari pukul 11 tadi saya tunggu Abang Moksen. Kuantan? Hal perniagaan lagi? Tak, kami nak ke majlis persandingan Hartini di Alor Akar. Hartini budak perempuan batik moden tu? Yalah, siapa lagi? Prima batik kita itulah. Senyap-senyap saja ya. Engkau berdua itu bila lagi? Hmm, mak ni. Farid masih muda lah, mak. Ilmu perniagaan Farid dangkal. Farid nak bercinta pos-pos dengan dunia perniagaan dahulu. Farid ingat nak belajar lagi 45 tahun. Arwah ayah akan tanda melihat syarikat warisannya berdiri gekah. Farid mesti berilmu, mak. Kerja sama kamu berdua, abang rasa cukup sesuai untuk mewujudkan sesuatu organisasi perniagaan besar yang tegur. Masih terlalu awal, bang. Kan abang juga nasihatkan saya dahulu hendak melangkah ke sektor perniagaan korporat jika tergesa-gesa pada menanti. Ukur kemampuan modal, wang, ilmu dan macam-macam lagi. Susun strategi baru boleh berjaya. Betul-betul, abang tahu semua itu dah ada dalam kepala kamu berdua. Betul tak? Hahaha. <laughs> Red, ada panggilan untuk awak. Abang nak tanya siapa? Entah perempuan mustahak katanya. Farid ke itu? Ya, ya Aida, apa halnya pagi-pagi ini? Mustahak datang ke sini segera. Saya nak keluar sekejap. Kemana? Dekat sahaja, jalan panggung. Ada apa-apa hal, Kak Tomi selesaikan, okey? kalau mustahil sangat cetak. Ha, tahulah, menesak sungguh nampak lima macam sahaja. Maafkan aku, Farid kerana membuat Ken engkau tercungap-cungap. Mujur tidak kemalaman. Apa benda yang mendasar sahabat itu? Nak suruh aku bila engkau segera. Kalau takut anak darah terlanjak pun, takkan sampai begitu sekali. apa komen Farid kalau tiba-tiba Eda tak sudi menjual lagi batik-batik modern Farid Eda mimpi apa menjadi pasal itu mendesak saya ke sini ada orang akan merobohkan gerai ini kalau Eda terus berikir lagi ada batik moden di gerisi ini lagi Eda tolong jual ke benda itu banyak-banyak perkara Farid yang hendak Eda katakan Cakaplah Eda tapi, Eda rasa di sini bukan tempatnya. Lalu, di mana? Restoran mani lagi? Tidak, rumah Eda. Rumah Eda? Ayo, baru buka dah tutup. Sesekali Eda perlu buka banmu ini, Farid, biarlah masalah kita depan diselesaikan dengan sempurna. Rumah Eda di mana? Kampung Tanjong. Farid macam dah tak ingat sahaja zaman mana itu ya selalu lalu tapi tak cerat jom ke rumahku Paci eda tak mahu lagi melihat batik-batik moden terjual di gerai eda dia tahu batik-batik yang ingin terbaru untuk Farid bekalkan entahlah Farid di luar hati emak di dalam hati bapak Buruk-buruk perang pun bapak saudara sendiri masih saudara Nah kata apa tapi kalau dah menyusahkan orang begini masjid pun menyampah. Kalau kerana batik begini sudahnya, apalagi Eda, kula sepatutnya yang siang-siang minta maaf. Aku telah menyusahkan engkau, Eda. Aku membuatkan pacik engkau tidak senang duduk. Farid, janganlah hendaknya engkau anggap pacik Eda itu adalah segala-galanya bagi kami. Ada petalian darah. Tidak bermana segala tingkah lakunya yang menyakitkan hati, kami senangi. Nah, Terulanglah kepada engkau Eda Ingin terus menjualkan sedemikian batikku Atau lupakan terus Engkau pun sejak mula tidak mahu menerima Sesen pun yang patut aku ulah Buat penit saja dan sekarang Jadi masalah pula Eda ikhlas harap Farid faham Barangkali memantumu dengan curahan peluh Dan sejebis penat ku Untuk seharian satu-satunya Usaha yang Eda teraya kalau ada keberkatannya majulah syarikatmu Macik tahu baik engkau berdua kawan karena tingkah laku pacik Eda, janganlah engkau berasa hati pula Farid mana budak Azmi masih oh budak berdua yang baru bekerja di sini ya ya mana dia mereka di bangsa batik modern sebelah ni. Oh, Mahmud. Ada apa ha? Sehat engkau berdua bekerja di sini ya? Apa tak cukup ke gaji yang Syarikat Batik Raja Wali bagi dahulu kepada engkau? Syarikat janji nak bayar gaji kami, tapi bertangguh-tangguh pula. Oh, pasal itu engkau cabut lari. Alih-alih saja engkau ada di sini. Budak bertuah. Kamu tak patut ungkit-mengungkit pasal itu di sini sekarang. Yang sudah, sudahlah. Lagipun, Syarikat Batik Raja Wali masih terhutang dengan kami. Tak kisahlah itu. Ha, ini lagi satu budak tak sedar diri. Baru menghilang beberapa hari demi Syarikat Batik Raja Wali. Dah pandai kecek, ya? Hei, kamu tak kekeluber sangat ke kalau tak hamba di sini? Abang ada apa-apa masalah di sini? Tolong jangan kacau budak-budak ini. Mereka nak buat Kerja? Kerja? Aku peduli apa? Budak berdua ni, kalau kamu nak tahu pekerja-pekerja aku, kamu jangan masuk campur. Abang nampaknya sengaja nak buat kacau di sini. Tolong keluar, bang, Keluar. Ada lelaki buat kacau dalam ikan batik sebelah. Orang gila ke? Tak tahu, tiba-tiba sahaja tercokol di situ. Saya pun tak sedar bila pula dia masuk. Asmi dan Masri budak-budak batik saya dikacau dia. Kamu tak ada dia? Apa? Tak. mari cepat Pak Nik. Ish, bimbang saya. Ha, itu dia Pak Nik. Apa kau buat di sini? Ni ha, jumpa budak-budak berdua ni. Untuk apa? Bagi nasihat sikit. Nak tahu oh, apa sebab seronok sangat apa mereka bekerja di sini. Besar sangat ke gaji budak bingung tu bagi? Mereka dah bekerja di sini. Terpulang kepada syarikat kami untuk mengaji mereka banyak ke sikit ke bukan hak kamu untuk menyebok tapi syarikat kami pun ada hak mereka ini pekerja-pekerja kami mereka lari ke sini syarikat ini dah nampak besar kepala pekerja-pekerja kami pun tergambar ada kebas dia astagfirullah jaga sikit mulut kamu tu sepatutnya kepala kau yang lagi ni berada di dalam lilin panas ini biar cahaya sikit otak bungu kau. lepaskan budak itu lepaskan aku kata ah Budak ni memang nak berasa lilin ni kilap jahannam ni. Lepaskan atau aku panggil polis. Kalau berani panggil lah. Tangkap dia, tangkap. Nyaris kamu menjadi kain Siapa samping itu Pak Mi? Tali baru syarikat batik. Saya ingat kita gambarnya. Ini macam-macam cencing naik ke mata nampaknya. Aku mesti lapor kepada polis syarikat pesaing kita upah samseng untuk mengejar mereka macam terpukah hati dan dengki melihat kita maju